Pelaksanaannya kini masuki 0.17% dan dijangka siap menjelang suku ketiga tahun 2024. Demikian perkembangan terkini projek Jambatan Batang Lupar Kedua yang merupakan salah satu daripada pakej Second Trunk Road Project daripada Kerajaan Sarawak. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Lingga, Semoy Perry, projek di bawah seliaan Jabatan Kerja Raya Sarawak itu menelan belanja lebih RM223 juta untuk pembinaan jambatan dan jalan sepanjang 2.15 km. Jambatan berkepanjangan 807 meter tersebut merupakan jambatan kabel terpanjang di Sarawak setakat ini. Kadar kelewatan projek adalah 79 hari dan ianya adalah disebabkan oleh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan di mana pelaksanaan projek sepatutnya bermula pada Mac 2020.